Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nur Fakiha Said Hashim memegang kad metrik BI 2111-0447 daripada kumpulan 7 akan membentangkan tentang bagaimanakah etika berdasarkan agama dapat mempengaruhi budaya dan sosial di Malaysia. Malaysia merupakan sebuah negara yang unik kerana rakyatnya menganuti agama yang berbeza dan mempunyai budaya yang berbeza. Namun, sehingga kini, Malaysia masih lagi menjadi sebuah negara yang aman dan damai. Ini kerana setiap agama yang dianuti oleh rakyat Malaysia menerapkan etika-etika kehidupan yang dapat mempengaruhi budaya dan sosial di Malaysia. Terdapat empat agama besar yang ada di Malaysia iaitu agama Islam, Kristian, Hindu dan Buddha. Antara salah satu pengaruh besar etika berdasarkan agama di Malaysia ini ialah setiap agama mengajar untuk menghormati agama lain dan menjadikan rakyat Malaysia saling bertoleransi dan menghormati sesama sendiri. Etika-etika yang diajarkan oleh pelbagai agama ini juga dapat mempengaruhi budaya-budaya di Malaysia seperti budaya kunjung mengunjungi semasa hari perayaan agama masing-masing seperti Hari Raya, Dipawali dan Hari Krismas Di samping budaya ziarah menziarahi ini rakyat Malaysia dapat berkongsi dan menikmati juadah di hari perayaan masing-masing dan akhirnya mengeratkan hubungan antara masyarakat Malaysia Malah makanan tradisional agama-agama ini juga turut dihidangkan semasa mengadakan majlis rumah terbuka semasa perajaan Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nur no Afika binti Karim, memegang nombor matrik BI21110435. Hari ini saya akan membincangkan bagaimana etika berceraskan agama mempengaruhi sosial dan budaya bagi agama Islam. Seperti yang kita tahu, Malaysia telah mengiktirafkan Islam sebagai agama rasmi. Kedatangan Islam ke Malaysia telah banyak mencorak kehidupan dalam masyarakat. Terdapat beberapa contoh pengaruh Islam dalam sosial dan budaya di Malaysia yang pertama ialah hormat menghormati agama lain dalam agama Islam menghormati agama lain merupakan satu tuntutan dalam agama Islam supaya keharmonian serta keamanan kaum di Malaysia dapat dikekalkan dalam al-Quran surah al-kafirun ayat 5 hingga 6 yang bermaksud dan kamu tidak pernah menjadi penyembah apa yang aku sembah untukmu agamamu dan untukku agamaku Dapat kita simpulkan dalam surah tersebut bahawa agama Islam mengajar umatnya untuk bertoleransi sesama agama lain dan menghormati kepercayaan agama lain. Seterusnya, memberi kesedaran kepada masyarakat tentang etika dan nilai murni yang terdapat dalam agama Islam. Terdapat tiga aspek penting yang ditekankan dalam agama Islam iaitu akidah, syariah dan ahlak. Akidah ialah asas-asas kepercayaan dan ibadah, pemikiran dan tunggakan kepada Perjalanan hidup manusia di dunia dan di akhirat, syariah ialah peraturan dan hukum hakam kehidupan pembeza antara kebenaran dan kebatilan dan akhlak ialah asas-asas moral dan tindakan dan kelakuan manusia. Oleh yang demikian, tiga asas aspek inilah yang telah menjadikan Islam mampu bertahan dan uh, mewarnai pemikiran masyarakat Melayu di Malaysia dan juga nilai-nilai Islam ini telah diterjemahkan dalam kehidupan mereka sebagai asas yang kukuh. Saya Brian Lim Wee Kiong dan saya akan membincangkan mengenai etika agama Kristian dan bagaimana ia mempengaruhi sosial dan budaya masyarakat Malaysia. Seterusnya, agama Kristian ialah agama monoteis kerana ia mempunyai satu Tuhan dan juga berasaskan kehidupan dan ajaran Yesus Kristus. Agama Kristian juga merupakan salah satu agama terbesar di Malaysia dan juga pengajaran yang diajar oleh Yesus Kristus adalah asas etika agama Kristen dan juga dapat diaplikasikan dalam kehidupan seharian kita. Ajaran Christianity adalah bersumberkan kepada Bible yang menjadi kitab suci penganut agama Kristen yang mengandungi Old Testament dan New Testament. Sistem nilai dan etika merangkumi The Ten Commandments dalam Old Testament dan akhlak kehidupan seharian dalam The New Testament. Baik, contoh, uh, dalam Old Testament kita dilarang membunuh, berzina, dilarang mencuri dan tidak boleh bersusta dan kita perlu menjaga hak jiran dan hak orang lain dan dalam the new testament pula kita tidak boleh menipu, kita tidak boleh menghina orang lain, kita perlu mencintai jiran kita dan juga mencintai orang lain seperti diri kita sendiri. Itu adalah salah satu contoh yang dapat saya bagi dalam the new the new testament dan the dalam old dalam Old Testament terusnya uh, mengikut kitab Injil Matius 25 ayat 31 hingga 46 Pengarut ayat agama Kristen diajar supaya tidak mementingkan diri sendiri dan sentiasa menolong orang yang memerlukan ke arah mematuhi perintah Tuhan serta pengarut agama Kristen juga perlu mempunyai perhubungan baik dengan semua pihak tanpa mengira kaum, gender, status, agama, agama dan sebagainya. Uh, sebarang ketidakadilan, diskriminasi atau bias dilarang sama sekali karena semua ciptaan Tuhan adalah istimewa ajaran Yesus Kristus juga menyarankan supaya semua penganutnya bukan saja bukan sahaja bersikap toleransi kepada kaum lain tapi juga menyayangi mereka termasuklah musuh-musuh mereka. Yesus Kristus juga menyarankan supaya penganut agama Kristen berbudi baik kepada semua umat, ma umat manusia termasuk golongan yang membenci mereka. Sekiranya etika-etika tersebut dapat dipatuhi oleh penganut-penganut Kristen, agama Kristen sudah tentu tidak akan ada masalah bagi negara kita Malaysia untuk hidup bersama secara aman dan damai. Selanjutnya, saya Deren Huichun akan meneruskan pembentangan mengenai etika yang berteraskan agama Hindu mempengaruhi sosial di Malaysia. Jadi agama Hindu ataupun Hinduism ialah agama ketiga terbesar di dunia. Agama Hindu merupakan agama utama di benua India meskipun India dianggap sebuah negara yang sekuler. Agama Hindu menjadi agama rasmi negara Nepal. Dengan peredaran masa, dua cabang utama tumbuh daripada agama Hindu yaitu agama Buddha dan agama lain. Pengaruh kebudayaan sosial dan tamadun agama Hindu telah tersebar ke negara seperti Sri Lanka, Burma, Tibet, China, Kamboja, Jepun, Korea, dan lain-lain negara Asia se seperti Malaysia dan Kepulauan Indonesia Apa yang menarik tentang perkembangan agama Hindu ialah agama ini tidak pernah disebarkan melalui pengenalukan, penjajahan, peperangan ataupun se sebarang bentuk keganasan tetapi ia melalui keamanan, kasih sayang, simpati, kemanusiaan dan kebajikan yang merupakan daya tarikan agama Hindu kemana saja orang Hindu pergi Mereka telah memperkayakan dan meningkatkan pengaruh sosial kebudayaan dan tamadun tempatan secara semula jadi tanpa sebarang paksaan. Pengaruh Hindu merupakan agama yang lebih awal sampai di Malaysia berbanding dengan agama Islam. Etika berteraskan agama Hinduism mempengaruhi sosial di Malaysia adalah Pertama, memupuk kehidupan tanpa keganasan dan tidak mencederakan atau menyakiti orang lain. Sebagai contoh, Agama Hindu tidak mengajar penganutnya untuk melakukan kegan keganasan dan juga tidak mencederakan ataupun menyakiti orang lain dari segi pertuturan tingkah laku. Yang kedua, kepercayaan ini menjelaskan sebab ramai orang penganut Hindu mengamalkan pemakanan sayur-sayuran ataupun yang boleh kita panggil vegetarian, karena dalam ajaran agama Hindu mereka menekankan konsep ahimsa yaitu konsep tidak berlaku zalim, saling menghormati antara sesama hidupan yang bernyawa. Konsep ahimsa ini bukan hanya ada dalam ajaran agama Hindu, tetapi ada juga dalam beberapa ajaran lain yang dianuti oleh masyarakat India seperti Buddha dan juga Jainism. Yang ketiga, mempraktikkan semua tindakannya itu pemikiran, pertuturan, dan perlakuan. Sebagai contoh, setiap tindakan dan perbuatan harus dipraktikkan agar tidak menyakiti orang lain yang boleh mencetuskan pergaduhan dan permusuhan antara satu dengan yang lain. Yang keempat, mengutamakan adat dan budaya sebagai ajaran kehidupan seharian. Dari segi budaya dan adat, ianya penting agar generasi akan datang tidak melupakan adat dan budaya mereka agar tidak ditelan zaman sebagai contoh pemakaian tanda disiplin penganutnya untuk menutup aurat pemakanan mengamalkan pemakanan yang sihat agar tidak memudaratkan badan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Amalina Majidiah binti Muhammad akan meneruskan pembentangan ini bagaimana etika berteraskan agama iaitu agama Buddha uh, mempengaruhi sosial dan budaya di Malaysia. Agama Buddha atau Buddhisme merupakan agama kedua terbesar di Malaysia. Agama Buddha ialah agama yang mengutamakan aspek kerohanian tertentu dalam kalangan penganutnya. Etika berteraskan agama iaitu agama Buddha mempengaruhi sosial di Malaysia adalah kerana yang pertama agama Buddha mengajar penganutnya untuk sentiasa bersikap tolong menolong sesama makhluk. Ini kerana ajaran Buddha tentang etika adalah menumpukan penganut Buddha untuk sentiasa berbuat baik. Seterusnya, penganut agama Buddha juga dituntut untuk sentiasa berfikiran yang benar, berbuat perkara yang benar dan berbicara perkara yang benar dan baik. Ini adalah satu ajaran yang mengkonsepsikan jalan mulia yang berunsurkan 8 yang ada dalam sistem etika ajaran Buddha. Terusnya, tujuan utama agama Buddha mengajar etika kepada penganutnya adalah untuk melahirkan rasa bahagia. Mereka yang menganuti ajaran Sang Buddha akan hidup bahagia tanpa sengsara jika mereka tidak dikuasai oleh nafsu. Ini kerana semakin mereka banyak melakukan kebaikan, semakin mereka akan rasa lebih bahagia. Manakala dari segi budaya, adat dan budaya merupakan perkara utama dalam kehidupan seharian mereka. Juga dalam agama Buddha, pakaian dan makanan itu adalah sebagai pengukur tanda disiplin penganutnya. Secara kesimpulan, etika berteraskan agama, yakni agama Buddha, adalah mengutamakan penganutnya untuk sentiasa melakukan kebaikan ketika bersosial dan agama Buddha juga mempengaruhi umatnya. Penganutnya mengutamakan budaya dan adat. Kerana budaya melambangkan sesuatu agama itu kelihatan indah. Nama saya Muhammad Abdul Hatim bin Baharudin, nombor matrix BF21110214 dan saya akan membincangkan bahagian kesimpulan. Sebagai kesimpulan, hubungan antara etika dan agama itu rapat. Etika mengajar nilai baik dan buruk melalui akal, fikiran dan hati seseorang, manakala agama mengajar nilai baik dan buruk itu melalui kitab suci mengikut kepercayaan masing-masing. Fungsi etika dan agama dalam mempengaruhi sosial dan budaya masyarakat kita ialah untuk merujuk kepada tingkah laku manusia dan bagaimana untuk bertindak dalam keadaan tertentu. Sehubungan itu, segala keputusan yang diambil haruslah dipikirkan secara mendalam supaya ia tidak melanggar nilai-nilai asas dalam masyarakat walaupun ia melibatkan situasi paksaan. Setiap agama dengan setiap nilai dan etika yang mantap akan memastikan sebuah masyarakat membangun dalam konteks yang berpedoman. Ternyata bahawa kepelbagaian bangsa, agama dan budaya sebenarnya bukan penghalang kepada rakyat Malaysia untuk tinggal bersama. sebaliknya mereka dapat berkongsi perkara yang menjadi tunjang kepada perpaduan kaum. Sekian dari saya, terima kasih. Selamat pagi saya ucapkan kepada semua rakan-rakan. Saya dan juga lecture kita pada hari ini. Uh, nama saya Brian Lim saya daripada kumpulan 7, section 1 dan ingin meng dan hari ini saya ingin mengongsikan tentang budaya Kadazan Dusun. Budaya Kadazan Dusun, etnik Kadazan Dusun adalah etnik yang terbesar di Sabah. Dan juga kami merayakan pesta kamatan ataupun tadau kamatan yang bermaksud pesta menuai, uh, Ia adalah satu ritual tradisional yang memuncak akhirnya ke magavau dan perayaan menginakan kamatan yaitu tuai. Dan juga merupakan salah satu peringatan sebagai penghormatan kepada oh Minudun, penumpuan yang dikorbankan. Selain itu saya juga ingin mengungsikan kepada anda minuman-minuman tradisional yang berada di Sabah. Ada lihing, bahar, tumpung, lintau, dan montoku. Ini adalah minuman-minuman famous yang ada di Sabah yang penduduk-penduduk Sabah menyukainya. ya Tapi dia adalah minuman-minuman haram karena <laughs> dia adalah alkohol. Oke. Okay. Seterusnya saya ingin mengkongsikan tentang makanan tradisional. Ini makanan tradisional semua boleh makannya. Oke. Okay. Hinava. seperti yang dijelaskan situ Hinawa adalah salah satu makanan paling populer dan wajib ada pada hari kamatan nah cuma saya jawab tadi pasal kamatan di kalangan kaum kadazan dusun Hinawa ini diperbuat daripada isi ikan tenggiri dan dihiris halus jadi banyak lagi campuran dia tapi saya, saya pun tidak berapa tahu macam mana membuat ada bawang di situ ada daun-daun daun-daun sup pas segala ah semua ada situ dan Makanannya uh, makanan yang seterusnya ialah nonsom ataupun ada juga orang lain panggil nonsom ini ialah jeruk terbuat dari pelbagai jenis lah tapi antara yang orang selalu makan ialah ikan Tonsom ikan jeruk ikan ada juga yang tidak tidak halal lah yang untuk untuk uh, penganut penganut bukan beragama Islam boleh makan dan jika anda boleh boleh itu Oke okay, dan makanan terakhir yang saya ingin kongsikan kepada anda semua ialah pinasakan Ini semua boleh makan tidak masalah uh, Cara penyediakan pinasakan ini cuma menggunakan ikan Sama ada ikan air tawar ataupun ikan air laut Mana-mana pun boleh Siapa-siapa pun boleh tidak, tidak diskriminasi langsung kalau mau masak ikan nih Pinasakan nih dia pun sangat sedap dan sesiapa saja yang berada di Sabah saya cadangkan agar anda pergi tes makanan-makanan ini Jadi dapat juga lah rasakan apa yang kami makan. Okey, situ saja daripada saya. Sekian dan terima kasih.